kita pada hari ini kita share, kalau kita share apa yang kita nak share ni, semalam punya modul lah, semalam punya modul. Okay, semalam punya modul yang kita bagi tu. Alright, di sini. Okay, nampak tak apa yang cikgu share ni? Nampak tak? Okay, terus kepada muka surat 8 eh, modul yang kita telah bagi, yang awak dah print belum? Dah print belum? Ha? Okay, so dah sedia belum? Harap dah sedia eh? Tak ada yang sedia apa-apa. Okay, sudah. Okay, jom kita boleh mula. So, sebelum itulah saya. Sebelum itu, kita ulangi balik apa yang dimaksudkan dengan pilih atur. Eh. Pilih atur adalah kita pilih and then kita susun. Eh, dua benda kat situ. Pilih, susun. Pilih, susun. Ya, yeah, dia ada keyword dia tu, susun. Ataupun bentuk. Okay, keyword dia susun atau bentuk. Eh, untuk pilih atur. Eh. Kita ada perkataan susun atau susu pula. Susun atau apa? Bentuk. Ha? So, ni keyword dia. Alright? Dalam bahasa Inggeris dia, it can be arrangement or form. Ha? Arrangement or kita... keyword lah. Keyword untuk arrangement. Arrangement je. Arrangement. Okay. And form. Okay. Alright, so ini keyword dia. Kita nak tahu sama ada soalan itu adalah bentuk permutation, susun apa tu, pilih atur atau gabungan. Gabungan lain juga. Keyword dia lain. Okay. So, kita tengok soalan yang melibatkan muka surat 8 ya. Kita buka ya, muka surat 8, form kita tu. Modul kita. Soalan nombor 1 ya. Kita konsert dengan soalan nombor 1. Tengok nombor 1 dulu. Carikan bilangan cara huruf-huruf dalam perkataan teori yang disusun. Jika susunan, okey, soalan A, B dan C ni adalah syarat. Eh? Kira syarat. Syarat ni kita kena patuh. Okey, kita akan tengok satu-satu. Eh? Syarat kita patuh. Okey, kalau misalnya, kalau tiada syarat, kalau tak ada syarat, okey, tiada syarat, okey, kalau dia tiada syarat, soalan ini cuma kita susun teori, perkataan teori ni, susun huruf-huruf teori ni tanpa syarat. Teori ni, kita ada berapa huruf ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, jawapannya just 6, P, ada 6 huruf. Okay, ada 6 huruf, kita susun 6. Okay, so, susun kena 6 huruf tu balik. Itu maksud dia lah. So, it can be teori, it can be T, E, O, H, R, Y, can be Y, E, O, H, T, R, okay, dan banyak lagi. So, 6P6 ni, okay, 6P6 ni, eh, dapat tak bercikgu share? Dapat eh? Okay, 6P6 ni bawah 3, 1, 2, 3, banyak lagi ni. Okay, so 6P6, apa kiraan 6P6? Cuba tengok, 6P6 berapa kiraannya? Cuba kira 6P6 sama dengan apa? 6 shift P6. Apa kiraan dia? 6 shift P6. Okay, 720. Ya, betul. So, ada 720 susunan huruf teori ni. Kita boleh bentuk. Okay? So, ada banyak ni. Okay, so jadi dalam soalan yang ada syarat ni, okay, sekarang ni kalau kita tengok soalan ini, dia ada syarat. Okay, kepada ni semua ni semua pengenalan ni. Eh. So, okay. 6P6 ni tak ada syarat. Susun aja. Tapi masalahnya soalan yang dia bagi A, B, C ni, okay, kita tengok soalan A dulu. Alright, kita tengok soalan A. Soalan A. Bermula, carikan bilangan cara huruf-huruf dalam perkataan teori ni. Okay, kita tulis balik teori tu. Kita ada T, H, E, O, R, Y. Kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 huruf. Okay. Kita ada 6 huruf. Kita nak susun balik ke 6-6 tu.
Okay, nak susun balik ke 6-6 tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. 1. Okay. Kita nak susun balik teori ni dalam dengan keadaan soalan A dia. Soalan A dia kata tadi. Kita nak susun balik ke teori ni dengan keadaan syarat A. Tengok soalan A. Tengok soalan A. Eh. Dia kata bermula dengan huruf R. Okey. Bermakna syarat yang pertama A ni, R ni mesti letak paling depan. Dan kekal R di depan saja. Bermakna kalau kita dah ambil R, kita padam R, tengok, kita dah padam R. Nampak tak? Kita dah padam R tu. Kita kekalkan kedudukan R itu di tempat yang pertama. Okey. R. Okey. Dan seterusnya pun R sentiasa di depan. Kalau kita buat pilihan lain lah susunan, R itu sentiasa di depan. Sebab itu syaratnya R di depan. Okay. Kita buat contoh sampai 3 lah. Kita letak R itu di depan. Okay. Alright. So R itu di hadapan. Dan seterusnya dan seterusnya dia akan berterusan lah. Okay. So maknanya konsepnya, bila R dah letak kekal di depan, okay, yang lain huruf T, H, E, O, Y kita susun. Ada tinggal berapa huruf? Kalau tengok kat sini, yang kita nak susun. Kita boleh susun T di sini, H di sini, E di sini, O, Y, Y, H, E, T, O. Okay, kita susunlah. Susunlah banyak-banyak. Okey, bermakna sebab R dah kekal, okay, R ni dah kekal kedudukan, R dah kekal kedudukannya, kita anggap kurang satu lah. R ni dah kekal kedudukannya, okay, kedudukannya, bermakna kita tinggal 5 huruf saja, 5 saja huruf untuk disusun. So jawapannya adalah 5 di 5. Okey, itu jawapannya. Faham tak? Okay, 5P5. Eh, sebab R ini dikekalkan kedudukannya di tempat yang pertama. So tinggal 5 huruf untuk disusun. Okay, dan yang lain tu apa jawapannya? 5P5 berapa? Cuba tengah calculator. 5P5 apa jawapan 5? Ya, 120. Alright, sebab R ni dikekalkan kedudukan jadi tempat pertama. So kita tinggalkan dengan 5. 5 itu kita susun. Kelima-lima tu kita susun. Kelima-lima tu kita susun. Tinggal 5 huruf tu kita susun lah. T-H-E-O-Y, Y-A-T-R-T. R tu ditukar tempat pertama. Alright, okay. Itu 5P5. Jawapannya 120. Faham tak? Takat ni? Okay. Faham cikgu. Okay, kita tengok soalan B pula. B pun dengan sama. Okey, kepada yang lain. Okey, kepada yang lain. Okay, tengok. Jadi, ada 14 soalan kat sini, kita tengok semua. Okey, kepada yang lain. Okey. So, kita tengok soalan yang ke yang B tu. Tengok B. Tengok B. B tu dia kata, soalannya sama, teori yang boleh disusun. Okey. Teori yang boleh disusun. Huruf teori yang boleh disusun mengikut syarat. Okey. Dekat ini kita balik tengok soalan B. Okay. Soalan B. Berakhir dengan huruf U. Okey. Dia punya soalan yang major. Soalan dia tu. Soalan utama dia tu. Carikan bilangan cara-cara huruf dalam perkataan teori yang boleh disusun jika susunan B berakhir dengan O pula. Okey, so kita nak susun ke 6 huruf ini. Ada 6 huruf. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 huruf ini kita susun balik tetapi dengan keadaan syaratnya O kita kekalkan kedudukannya di akhir. Berakhir dengan huruf O. Maksudnya kita padam O ni, kita kekalkan kedudukannya O di belakang sekali.
Okey, begitu juga dengan pilihan yang seterusnya bila kita buat susunan. Pilihan yang seterusnya bila kita buat susunan, oh ini berada di akhir sekali. So kita anggap O ni kekal. O kekal kedudukan di belakang. Kekal kedudukan bermakna okay, kekal kedudukan di akhir. Di akhir. Jadi O ni kita anggap kita dah ambil, tak ada O lagi dah. There's no O. Yang lain tu kita susun. Ah, faham tak maksud saya? Yang lain tu kita susun. Macam T, H, E, R, Y. Atau R, Y, E, H, T. Dan seterusnya. Okey, dan seterusnya. Ada banyak ni. Bermakna, O kalau dah kekal kedudukannya seperti ini, okay, kita anggap kita ada 5 huruf saja untuk kita susun. Okey. 5 huruf saja untuk kita susun. Jadi tinggallah jawapan kita sama macam soalan A tadi, 5 P 5. Kita susun mereka ini. So ada banyak lagi 5 P 5. So ada lebih kurang 120 susunan yang boleh kita boleh buat mengikut syarat berakhir dengan huruf O. Faham tak ni? Faham tak setakat ni? Okay. Alright. So itu caranya eh. Alright. Tu untuk soalan C. Okay. Benda ni divideokan. Awak jangan risau. Awak boleh tengok balik. Kalau tak faham, boleh tanya cikgu. Okay. So kita tengok soalan C pula. Bermula dengan satu vokal. Okay. Bermula dengan satu vokal. Dalam perkataan teori, okay, teori ada berapa vokal? Tengok tanya tu. Dalam perkataan teori ada berapa vokal? Vokal ni apa? Dua. A, I, O, U. Dan O. Okay, so A, E, I, O, U. Tapi dalam T, H, E, O, R, Y. Okay. Kita cuma ada 2 vokal. Alright. Jadi apa yang kita boleh buat di sini ialah kita boleh letak sama ada dikata bermula dengan huruf vokal. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. So katakan yang pertama kita ambil E. Sebab vokal di huruf pertama. Okay. E dah ambil. Okey, yang lain tu kita susun. Ada berapa susunan yang kita boleh buat kalau E dah ambil kita kekalkan kat depan kat situ? Berapa? Ada berapa susunan yang kita boleh buat kalau E dah ambil, dia E dah tak ada dah. E dah tak kat depan, kita kekal kedudukannya. Kita kat sini ada 5 E 5. Okey. Atau ini ada atau ni. Okey. Atau okey. Atau ikut kaedah seterusnya, oleh kerana kita ada 2 vokal, kita boleh letak O. Kita ada boleh letak O sebab O tu pun vokal juga. So bayangkan bayangkan kalau O pula letak di depan, kita kembalikan E tu. Okay, kita kembalikan E tu. Okay, ataupun T-H-E-O-R-Y tu. E, O dah tak ada, R, Y. O dah letak kat depan, paling depan. So yang lain tu kita susun. Kat sini susunan itu O ni dah kekal, O dah kekal kat depan, teori. Yang lain tu tinggal 5 tempat kedudukan. Ada 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 huruf, 1, 2, 3, 4, 5. Kita susun mereka. Di sini ada 5, E, 5. Alright, so apa kita buat dengan 5P5, 5P5 ni ada 2 jenis atau ni, sebab ada atau ni. Atau ni maksudnya kita tambah. So kita tambah Kita tambah mereka berdua ini. Atau kita tambah 5P5 tambah 5P5. Okay,
Kau senang cerita, kita boleh bagi jawapan kita 2 kali 5 pi 5. Okay, ini jawapannya. Cuba tekan kalkulator. 2, 5, pi 5 atau 5 pi 5 tambah 5 pi 5. Apa jawapannya? Cuba tekan kalkulator. Apa jawapan yang guys dapat? 240. Ya, jawapannya ialah 240. Okey, got it? 240. Itu soalan C eh. Kita buat C sekarang ni. Eh. Bukan B eh. Kita buat soalan C eh. Okey, kita buat soalan C tadi. Ya. Dia kata bermula dengan satu vokal. Alright, faham tu setakat ni? Faham eh? Okey, ini dengan syarat. Alright, so ambil latihan ini. Okey, awak boleh tulis tulis jawapan awak di apa? Di modul kalau awak dah print. Tolong eh. Print lah, senang cerita. Kalau boleh print, boleh print. Okey, seterusnya. Kita tengok soalan nombor 2. Tim cikgu boleh padam. Okey, cuba buat nanti latihan ni. Kita cuba, cikgu cuba explain semua soalan yang dalam modul ni. Ada 14 soalan. Okay. Kita tengok satu persatu eh. Supaya kita faham betul-betul. Sebab syarat ni dia agak kena faham eh. Kena faham apa maksud soalan dia. Okey, tengok soalan nombor 2. Ada syarat tak? Okey, yang ini macam tak ada syarat. Dia kata, hitung bilangan nombor 3 digit yang dapat dibentuk daripada integer-integer 3, 4, 5, 6, 7 jika ulangan tidak dibenarkan. Okey, maknanya dalam nombor 3, dari 3, ada 4, 5, 6, 7. Ada berapa nombor di sini? 1, 2, 3, 4, 5. Jadi kita ada 5 objek, 3, 4, 5, 6 dan 7 ni. Okey, 7. So, 5 objek, P, ni tak ada syarat sangat. Ni cuma suruh bentukkan 5, hitungkan nombor 3 digit. So, 5, P, 3 sahaja. Okey, itu jawapannya. So, kalau ikutkan kiraannya, jawapannya 5, P, 3. Oh, tekan kalkulator. 5, P, 3 sama dengan berapa? 60. Okey, ini tak ada syarat sangat lah. Apa maksud jika ulangan tidak dibenarkan? Okey, ulangan tidak dibenarkan dalam 3, 4, 5, 6, 7. Kita nak bentuk 3 digit. Kita tulis 3, 4, 5 atau 3, 4, 3. 3, ini ulangan. Ulangan tak boleh, tak dibenarkan. Itu maksudnya lah. Okey, alright. So, itu maksudnya tanpa ulangan. Okey, jadi jawapannya 5 pi 3 sama dengan 60. Setuju semua? Setuju? Soalan nombor 2? Setuju. Jadi tak ada syarat sangat. Okey, yang nombor 3 ni ada syarat. Kita tengok nombor 3 ni. Alright, nombor 3 ni kena dengar betul-betul. Okey. 3, 4, 5, 6, 7. Macam soalan tadi. Kita ada 3, 4, 5, 6, 7. 3, 4, 5, 6, 7. Kat situ ada lebih kurang 5 objek lah yang kita nak susun. Tanpa ulangan, hitungkan bilangan nombor 4 digit yang lebih daripada 5,000. Alright. Katakan dia tak ada syarat. Yang lebih daripada 5,000. Okay. Katakan dia tak ada syarat. Soalannya, gunakan digit-digit 3, 4, 5, 6 dan 7 tanpa ulangan. Hitungkan bilangan nombor 4 digit. Jawapannya cuma 5, pi, 4. Okay? Ha, ni tak apa syarat. Eh, sekarang ni dia ada syarat. Syarat dia apa? Syarat dia ialah yang lebih dari 5,000 dapat dibentuk. Okey, cuba awak fikirkan. Fikirkan 1, 2, 3, 4. Maknanya dalam bentuk ribuan. Okey, kita bentuk nombor yang bentuk ribu. Okey, yang mana ribu ini mesti lebih dari 5,000. Okey, so ni syarat dia. Syarat dia, kalau awak tengok betul-betul, kalau nombor yang lebih dari 5,000, apa yang sepatutnya di depan? Ah, faham tak? Betul cikgu. Kita ada 3, kita ada nombor 3. Right? Kita ada 3, ada 4, ada nombor 4, ada nombor 5, ada nombor 6,
Dan ada nombor 7. Okey. So yang paling depan, apa yang sepatutnya nombor yang kita kena letakkan untuk mengikut syarat lebih daripada 5,000? Apa nombor yang kat depan ni sekali? Okey. Tanya tu. Ha. Apa yang sepatutnya nombor ni kat depan? 5, 6, 7. Ya, betul. Eh? Syaratnya, ia mesti letak untuk soalan ini, dia mesti letak logiknya, logik yang kita fikir logik, kita taruh 5, 6 dan 7. Okay, barulah kita boleh susun nombor-nombor yang lain. Okay, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 6. Okay, 1, 2, 3, 4. Okay, kat sini saja syarat dia, sini ada 3 eh. Ada 3. Eh, yang pertama 5 dah letak. Okay, kita boleh letak 6. Okay, atau kita boleh letak 7. Atau 7. Okay. Alright. Okay, setakat ni sebab kalau kita letak nombor 5 paling depan, dia akan dapat nombor 5,000. Dan yang lain tu kita boleh susun apa-apa kat sini. 3, 4, 5 ke, kita boleh letak 3, 4, 5 ke, kita boleh letak 3, 4, 5 atau kita boleh letak 5. 5 tak boleh. 3, 4, 5 tak boleh jadi. Kita kena letak nombor yang lain daripada tu. Okay. So, jadi kita boleh letak apa-apa nombor, tinggal 3 nombor. Nah, katakan isyaratnya, kita ambil yang pertama ni dulu. Kita ambil yang pertama ni dulu. Okay. Katakan kita ambil yang pertama ni, yang 5 ke atas ni. Jadi, bila 5 dah ambil, okay, 5 dah ambil, 5 ni kita dah ambil, kita potong 5. Tinggal berapa nombor nak disusun? 5 dah letakkan, okay, kita letakkan 5 kat sini. Tinggal berapa nombor untuk disusun dalam 1, 2, 3, 4? Ada tinggal lagi 3, 4, 6, 7. Betul tak? Ada berapa objek tu? 3, 4, 6, 7. So kat sini kita boleh tulis ada tinggal lagi 4. 4 kosong tu tinggal ada 3. So untuk kalau kes 5 dah ambil dulu, kita letak 4P3 sebab ada lagi 4 huruf, 4 nombor lagi tertinggal. 3, 4, 6, 7 kita susun 3 tempat kosong kat sini. Okay, ada 1, okay. 2, 3. 3 tempat kosong kat sini. Okay, soalan yang pertama lah. Alright, cuba awak tengok, cuba kita tengok kalau yang, kalau 6 dah ambil. Ha, 6 dah ambil. Kita tengok 6 dah ambil. Tengok ni, kita padam ni. Okay. Okay, nah, syaratnya, kalau 6 dah ambil, kita letakkan. 6 dah ambil, kita letakkan tempat pertama. Okay, tengok yang tempat yang, tangga yang kedua ni. Kalau kita susun, tinggal lagi 3, 4, 5, 7. Ada 4 lagi tempat, 4 lagi nombor untuk disusunkan di tempat 3 yang kosong di bawah ini. Okey, 3, 4, P, 3. Okey. Nah, kalau kita tengok yang tangga yang ketiga pula, yang ini. Tangga yang ketiga ni. Okey. Kalau 7 dah ambil, 7 dah ambil, kita dah ambil 7, kita letakkan tempat pertama, tinggal berapa lagi nombor untuk disusun dalam tempat tangga yang ketiga ni? Ada 3 tempat kosong. Kat situ 4P3. Okey, senang cerita kat sini adalah 4P3, jawapannya 4P3 tambah 4P3 tambah 4P3. Jadi 1, 2, 3. Atau kita boleh letakkan sebagai 3, pada 3 tangga. Cikgu panggil ni 3 level lah. 1, 2, 3 darab dengan 4, 3. Sama juga eh. Sama juga. So, kira ni berapa dapat? Apa jawapannya? 72. 72 cara. Okay. 72 cara. Okey, sama juga yang atas ni, 4P3 tambah 4P3 tambah 4P3. 72 cara. Okey, faham? Awak boleh tulis dalam awak punya modul tu, jangan tulis. Cuba kan padam cepat ni. Alright. Okey, setakat ni faham tak? Faham.
Faham? Faham, faham. Okay, so next. Ini susunan eh, awak kena konsep susun eh. Kita susun balik nombor-nombor, kita susun balik huruf-huruf. Alright, cuma penting dia kita faham dia punya konsep susunan ni dulu. Okay, next. Kita tengok soalan nombor 4. Okay, nombor 4. Kita habis 10.45 eh. Mungkin lambat sikit pun. Okay, nombor 4. Semua huruf dalam perkataan square disusun dengan teratur. Cari bilangan susunan bermula dengan satu huruf vokal. Okay, bermula dengan satu huruf vokal. Okay, dia mention tak vokal tu apa? U ke A? Dia tak mention vokal tu, maknanya kedua-duanya lah. Maksudnya, soalan ini, hati-hati eh, kita ada lebih kurang 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 huruf kat situ. Di mana kalau kita nak susun, kalau tanpa syarat, 6, P, 6. Ni tanpa syarat lah. Okay? Tapi sekarang ni, soalannya, dia nak letakkan paling depan vokal. Paling depan susunan tersebut, kita letak vokal. Okay, kalau kita susun balik, ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? So, syarat ini, kita susun balik. U, paling depan. Atau, kita boleh letak P. So, kat sini aja level dia ada 2. Okay? Ada 2. Okay, 2 ini akan didarabkan dengan P apa? 2 ini sebab dia ada 2 level, U dengan A. Oh, ada 3 eh. U, A dan satu lagi vokal apa? E. Jangan silap, kita tak perasan tu. Kita ada U, A dengan E. So, maknanya kita ada 3 vokal hendak diletak di depan. So, maksudnya bukan 2 tetapi 3 eh. 3 darab P apa? Okay, P yang kita nak bentuk ni ialah hasil daripada, kita ambil contoh yang pertama dah cukup. Kita ambil contoh yang pertama ni, yang level yang pertama ni, level yang pertama ni, misalnya U dah ambil, kita potong U. Okay, U dah ambil, kita U ni kita dah letak kat sini. Okay, yang lain tu huruf-huruf yang lain kita susun. Tinggal berapa huruf? Okay, bukan 6 tapi jadi 5. Untuk disusun dalam, apabila U tu dikekalkan di depan, 5 P. Ya, tinggal lagi 5 huruf eh. S, Q, S, Q, A, R, E. Yang kita nak susun dalam 1, 2, 3, 4, 5. Apabila U letak di depan. So kat situ kita boleh kita boleh conclude 5 P susun 5. Alright. So maksudnya ambil level yang pertama ni cukup dah memadai. Sebab 3 ni, 3 adalah level 1, 2, 3 dan jawapannya adalah 3 darab 5 P 5. Sudah memadai. Okay? Apa jawapannya? Kita tengok jawapannya. Apa jawapannya? 3 darab 5 P 5. Okay, kita tekan kat kereta. 3, 6, 0. 3, 6, 0. Okay? So, pilihan syarat ini kita boleh lentukkan sebanyak 360 cara susunan apabila vokal itu diletakkan di hadapan sekali. Okey, faham eh? Setakat ni, cikgu guna kaedah diagram. Diagram macam ni. Awak boleh gunakan cara, mungkin ada tuition cikgu yang you guys yang boleh gunakan, awak gunakanlah. Tak ada masalah. Alright? So, next question. Setakat ni faham eh? Okay. Setakat ni faham. Kepada ni. So, harap awak, you guys dah salin eh? Okay, salin apa yang cikgu dah buat ni. Awak boleh tulis kecil-kecil eh. Cikgu tulis besar-besar ni bagi nampak sikit. Okay. So, kita tengok soalan yang seterusnya. Soalan nombor 5. Eh. Kalau boleh mampu kita tengok soalan nombor 5. Okay. Alright. Soalan ni agak mencabar sikit. Soalan nombor 5 ni. Okay, nombor 5 dia kata, carikan bilangan cara perkataan A ataupun EIGHT dapat disusun jika huruf vokal mesti sentiasa berada bersebelahan. Satu benda yang kita kena tengok eh. Bersebelahan, tak boleh dipisahkan. Ini keyword-keyword dia. Okay. Bersebelahan. Okay.
tengoknya perkataan ini ya, bersebelahan. Ini syarat dia. Okey, kalau tak ada syarat, tak ada syarat ini, kita hanya ada 5 huruf untuk disusun semula 5 huruf tersebut, 5P5 lah. Tapi sekarang ni dia ada syarat. Syarat itu ialah jika huruf vokal, vokal mesti disusun bersebelahan. Disusun vokal secara berada bersebelahan. Apa maksudnya? Ini kita kena tahu juga. So, E, kita terangkan I, G, H, T. Okay. So, ada berapa huruf? Ada 5 Ada 5 huruf. So, ada 5 huruf. So, ada 5 huruf. Ada problem sikit Kita punya ni. Okay, so ada 5 problem sikit guys. Okay, so ada 5 huruf. Ada 5 huruf yang mana kita kena letak syarat. Kita kena letak syarat E dengan I ni bersebelahan. Okay, so macam nak jawab soalan ni? So 1, 2, 3, 4, 5. Okay, kita tengok contohnya ni. Okay, kita boleh susun E, I, G, H, T ni dengan keadaan E, I, G, H, T. Boleh? Okay, boleh? Kita boleh susun H, G, T, E, I. Okay, boleh? Kita nak susun E, G, H, I, T. Okay, kita boleh juga susun G, H, I, okay, T, E. Alright, kalau tengok betul-betul kat sini, kalau tengok betul-betul yang kat sini, ada 1, 2, 3, 4. Okay, ada banyak lagi sebenarnya susunan. Okay, ada banyak lagi susunan. Tapi tengok empat ni dulu. Empat susunan ni. Yang mana dikatakan vokal mesti sentiasa berada bersebelahan. Adakah nombor 1, 2, pilihan nombor 3 atau pilihan nombor 4. Tengok empat contoh ni. Yang mana katakan bersebelahan? Adakah pilihan satu dengan dua? Satu dengan dua. Ya, betul. Satu dengan dua bersebelahan. So, ini kita ambil kira lah. Yang mana tak bersebelahan? Tiga dan empat. Okay, tiga dan empat ni bukan bersebelahan. Kita tak mau. So, ini kita tak mau sebab E dengan I berpisah jauh. Ini satu juga I dengan E berpisah. Ada tengah-tengah tiga ni pun tak mau. So, setakat ni baru dua je. Baru dua pilihan kita buat. Ada banyak lagi. Kalau kita ikutlah. Kalau kita buat susunan ni. So macam mana cara yang paling ringkas fahaman kita untuk dapatkan jawapan ni? Okay, ni cikgu tunjukkan Tak apa. Okay, so keyword dia untuk kes ni ialah bersebelahan, tidak dapat dipisahkan. Betul lah. Tidak kedudukan bersebelahan, kedudukan bersama-sama. Ini keyword yang untuk kes seperti ni. So apa kita buat? Okay guys, kita buat susunan macam ni. Okay, kita susun dengan keadaan 1, 2, 3, 4, 5. Di mana E, I, kita susun yang pertama, G, H, T. Kita gam ataupun kita glue E, I ni menjadi satu. Faham tak maksud saya? Jadikan ni satu. Okay, so E, I ni sepatutnya dua objek. Kita jadikan dia satu objek. Okay, so kat sini bila kita dah glue EI ni, maknanya EI ni jadikan satu objek sebab dia tak boleh bergerak, dia tak boleh berpisahkan. Okay, yang lain tu kita boleh susun G, H, T, tak payah nak gamkan. So kat sini, kalau daripada sini ada 5 huruf, yang kat sini sudah menjadi 4 objek. Kita kira objek. Kat sini ada 5 objek,
Okay, kalau ikutkan EIGHT ni ada 5 objek. Apabila EI ni dah digabungkan menjadi satu, kita nak susun eh. Kita anggap ni susun. Dia dah menjadi 4 objek. 1, 2, 3, 4. So, cuba bayangkan kalau kita susun 1, 2, 3, 4 ni. Ha, kita susun balik. Okay, dia jadi 4 je. So, kat sini jawapannya ialah 4. So, case ni 4. Kita susun balik 4 objek P4. Okay, ikutkan EI ni kita dah susun balik. Okay, 4P4. Okay, asalnya 5 objek. EIGHT. Oleh kerana soalan dia kata, apabila vokal mesti secara bersebelahan, makna EI ni kita gelukan. Okay, cuba bayangkan kalau kita susun ni. EIGHT ya. EIGHT. Kita glu ni. Berarti kita susun GEI glu. HT. Okay. Lepas tu GHT. EI. Okay, kita gam. Okay. Ataupun TEIHT. Kita gamkan dia. Okay. So, mana sini kita dah buat penyusunan 4 objek dia. 4 objek. Okay. 1, 2, 3, 4. Okay. 1, 2, 3, 4. So ada 4 objek. Di sini kita anggap dia 4 susun 4. Okay? Itu sebabnya kenapa kita kena gam. Gam ni maksudnya kita lekatkan EI ni. Bagi kita buat pergerakan EI tu siasa bersama. Okay, so kat situ 4P4. Faham tak takat ni? Okay? Tetapi, tetapi, okay, kedudukan EI tu dia tak cerita. E dulu ke I dulu ke? Maksud saya tak semestinya EI. Kemungkinan dalam sini EI. Dia darab, jawapan dia adalah 2 darab 4P4. Ini jawapan dia. Kenapa 2? Sebab EI ni, kedudukan ni EI. Atau dia boleh buat sebagai, atau dia boleh buat sebagai IE pun boleh. Selain daripada EI, okay, kita boleh buat kedudukan IE pun boleh. So sebab itu, selain daripada EI, pegangkan EI, atau kita boleh buat kedudukan IE pun boleh. Yang penting, dia bersama. Okay? Yang penting dia bersama. Kat sini ada 2. Sebab itu kenapa cikgu letak, 2 darab P4. Faham tak? Okay, itu jawapannya. Okay? 2 darab 4P4. Itu jawapannya. Tak, semestinya EI, kemungkinan EI atau IE. So, kat sini ada 2 kedudukan dalam gam itu. Okay, kedudukan dalam gam itu. Okay, so maknanya 2 ini datangnya daripada kedudukan IE atau EI. Okay, so sebab itu kita kena darab 2. 2-nya di sini, eh. Okay, so itu jawapannya. So, 2 darab 4P4 sama dengan apa? Cuba tengah kira kita. 48. 48. Okay. So jawapannya memang 48 lah. Okay. Alright. So jawapannya 48. Okay. Ambil. Faham tak ni setakat ni? Ni agak rumit sikit lah nak faham. Boleh? Boleh tak? Faham. Boleh. Boleh eh? Alright, so kita padam. Okay, just in case. Cikgu, soalan nombor, seterusnya, nombor 7. Okay, nombor 7 pun lebih kurang sama nombor 6 tu lebih kurang sama macam soalan nombor 5. Kita tengok soalan nombor 6. Okay, tengok nombor 6. 7 orang lelaki dan 3 orang perempuan duduk dalam satu barisan. Hitung bilangan cara mereka duduk jika 3 orang perempuan hendak duduk bersama. Makanya, maka dia perempuan ini tidak boleh dipisahkan. Di antara mereka tidak boleh ada lelaki. Okay, sebagai contoh, kita tulis diagram dia.
Lelaki lelaki satu, lelaki dua, lelaki tiga, lelaki empat, lelaki lima, lelaki enam. Okey. Perempuan ada tiga orang. Perempuan satu, perempuan dua, perempuan tiga. Okey, kalau tanpa syarat, okey, tanpa syarat maksud cikgu, kalau kita tiada syarat lah. Ha, itu bilangan cara mereka duduk jika, okey, tak ada. Cara syarat jika ini, tiga orang perempuan duduk bersama. Apa jawapan you guys? Kalau tak ada syarat. Kita nak susun, ada berapa lelaki? Ada tujuh lelaki eh. Ha, sorry, ada tujuh lelaki. Okey, ada tujuh lelaki. Tinggal satu. L, tujuh. Okey, ada tujuh lelaki dan tiga perempuan. Kalau kita susun mereka dalam satu barisan tanpa syarat. Okey. Tujuh lelaki, ada tiga perempuan, maknanya 10 P 10. Ini kalau tanpa syarat eh. Kita susun je, suka hati kita. Ha, itu tanpa syarat. Ini jawapannya lah. 10 P 10. Okey. Ha, sebab ada tujuh lelaki dan tiga perempuan. Okey, faham tak sekarang tu? Tapi kan ni dia ada syarat. Syarat dia apa? Syaratnya dia kata perempuan mesti duduk bersama. Okey, kalau duduk bersama, bersebelahan, tidak boleh berpisah, kita anggap perempuan ini tegam dia. Ha, kita gam dia. Daripada tujuh tambah tiga ada 10 objek. Sekarang ini dia menjadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Umpan itu kita anggap satu objek. 8. Okey? 8. So kita susun 8 objek ini. 8 P 8. So, susun 8-8 objek ini. Okey, kita anggap perempuan ini digam. Jadikan satu objek. So tu awak bayangkan dia kat sana, di susunan dia kat sini, susunan dia kat situ, okey. So bayangkanlah kedudukan ni bila kita susun dia balik. Okey? So jadi apa yang kita boleh buat? Kita boleh anggap bahawa daripada 10 objek, sebenarnya dia 10 objek, dia dah menjadi 8 objek sebab perempuan tadi itu digamkan sama. Okay, so kita susun ke 8-8 objek ni, 8P8, tetapi ada darab dengan 3. Kenapa darab dengan 3P3? Ha. Dari mana datang 3P3 ni? Tadi 8 objek kita susun. Tadi kita susun 8 objek. 8P8 ni kita anggap ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, 8P8. Sekarang ni kita ada 3P3. Ha, ni yang terbaru ni. Dari mana datang 3P3 ni? Dalam perempuan. Ada 3 perempuan susun. 3 perempuan. Sebab kedudukan perempuan ni tak semestinya P1, P2, P3. Faham eh? Kita boleh susun balik ni. Mungkin P2, P1, P3. Atau P3, P1, P2. Atau okay, banyak lagi. Okey, senang cerita, ada tiga perempuan, kita susun tiga. Ada tiga perempuan, kita susun tiga. Itu sebabnya datangnya 3P3. Faham tak kedudukan ni? Takkan ni? Okey, faham tak? So, jawapannya ialah 3P3 darab 8P8. So, apa jawapannya? Okey, apa jawapannya? Kira-kira? Okay, kira ni 3P3 darab 8P8. Okay, apa jawapannya? Dah kira tak? Hello? Dah, dah, dah. 241920. Okey, betul. 241
920. Cara susunan yang boleh dibuat apabila perempuan itu tak dapat boleh ataupun tak boleh dipisahkan ataupun dia mesti duduk bersebelah-sebelahan. Okey, ini keyword dia. Bersebelahan, tidak boleh dipisahkan, sentiasa bersama. Ini cara keyword-keyword untuk kita dapatkan teknik untuk soalan nombor 5 dan nombor 6 ni lah. Okey, faham setakat ni? Faham cikgu. Okay, cikgu cuba fahamkan. Nanti tengok balik video cikgu buat rakaman. Alright, okey, yang ini pun satu. Okey, nombor 7. Okay. Kamal ingin menyusun 5 buah buku berlainan dalam keadaan tersusun. Cari bilangan cara susunan jika 2 buah buku sains mesti disusun bersebelahan antara satu sama lain. Alright, bagi contohlah gambaran Saya bagi gambaran. Ada 5 buah buku. Mungkin buku itu adalah buku matematik. Okay, and then buku geografi. Contohlah Okay, ataupun buku geografi, saya boleh tulis geografi, pendidikan seni, P. Okay, dan kita ada buku sains. Sains dia ada 2, sains 1 dengan sains 2. Okay, so kita ada 5 objek. Okay, dekat sini ada 5 objek nak susun. Okay, 5 objek. Okay, kalau tanpa syarat, sekali cikgu-cikgu nak ingatkan kalau tanpa syarat ni, kalau tanpa syarat, cari bilangan susunan jika 2 buah buku disumpah selain, kita tanpa syarat, tak nak, kita tak mahu ni. Apa jawapan you guys? Jawapan 5P5. Kita, ya, 5P5. Tanpa syarat. Mereka tanpa syarat. Tapi sekarang ni, syaratnya ialah, kita ada syarat, iaitu syaratnya ialah 5 objek ni di mana M, G, P, sains 1, sains 2 ini, sains 1 dan sains 2 ni sentiasa bersama. Maknanya kita boleh gam daripada 5 objek ia menjadi 1, 2, 3, 4 objek untuk disusun. Bayangkan 4-4 objek ni kita susun macam mana. So kat sini sahaja kita ada 4 objek, kita susunlah 4P4. Kenapa 4P4? Sepatutnya 5P5. Sebab sains 1, sains 2 ni kita anggap kita dah gam mereka. Mereka tak boleh dipisahkan, kita anggap dia satu objek. Okay, alright, sebab itu 4P4. Okay, jadi ada satu lagi tertinggal, iaitu 2P2. Mana datang 2P2 ni? Mana datang 2P2 ini? Mana datang 2P2 ni? 2P2 ni datang daripada S1, S2. Sebab ada 2 buku sains susun 2. Itu maksudnya 2, tak semestinya S1, S2. Dia boleh jadi S2, S1. Okay, itu datangnya 2P2. Kat situlah kita dapat 2P2 tersebut. Dan akhirnya 2P2 jawapan kita darab dengan 4P4. Okey, apa jawapannya? Tolong bagi jawapan. Cuba kira 2P2 darab 4P4. Okey, ada soalan? Apa jawapannya? 2P2 darab 4P4. Mesej? 48. 48. Cikgu, kalau buat 2 darab 4P4 pun boleh kan? Okey. 2 darab 4P4 pun boleh. Tak ada masalah. Okey? Sebab kita nak tunjukkan kedudukan S1, S2 ni boleh disusun balik 2P2 lah. Okey? So, jadi jawapannya ialah 48. Okey, 48. Right, jawapannya untuk soalan nombor 7. Okey, salin dengan gambaran-gambaran cikgu tunjukkan itu, we buat nota sendiri. Okey, kalau dah faham, kita beri ke soalan seterusnya. Cuba kita cuba jawab semua soalan hari ini untuk bahagian ni, syarat permutation ni.
Okay? Sebab soalan dia agak ikut bergantung kepada syarat, nanti dalam exam pun lebih kurang sama. Yang okay, penting kita jawab semua soalan yang ada di sini. Okey, soalan nombor 8. Nombor 8 ni agak senang sikit lah. Kajian di bawah menunjukkan 6 huruf dan 4 digit nombor. So, kita ada A, B, C, D, E, F. Ada 6 huruf dan 5, 6, 7, 8 okay, ada 4 digit nombor. Satu kod akan dibentuk dengan menggunakan huruf dan digit nombor di atas. Jika kod mesti mengandungi 4 huruf diikuti dengan 3 digit nombor. Diikuti eh. Okey, ini kena faham juga ni. Maksudnya huruf mesti berada di depan lah. Okey. Dan nombor di akhir, tetapi kita hanya pilih 4 huruf dan kemudian baru 3 digit nombor. So jawapannya apa agak-agaknya? Kita ada 6 huruf, jadi kita 6 E 4 ini tu huruf. Darabkan dengan 4 T 3. Kenapa? 6 huruf, okay, ini bahagian huruf. Ada 6 huruf. Okey. Ini 6 huruf. Okey, huruf. Dan yang ini adalah digit. Kita nak pilih cuma daripada 6 huruf hanya pilih 4 huruf. Okey, pilih 4 huruf. Daripada 4 nombor kita hanya pilih 3 nombor. So, darabkan. So, itu jawapannya. Itu saja jawapannya. Senang je. So, 6 P 4 darab 4 P 3. Apa jawapannya guys? Cuba kira. 8640. Okey, betul. Grace kata women are not object. Okey, cikgu baca. Adalah ini sebagai contohlah susunan objek. Okey. Alright, kalau macam mana pun funny. Yes. Okey, so jadi kita tengok soalan nombor 9 eh. Carikan bilangan cara 4 orang sahabat dapat duduk pada satu bangku untuk sesi. Okey, senang soalan ni. Jawapannya direct eh. Jawapannya tak ada syarat. Ya, 4 T4 tak ada syarat eh. Okey. 4 T4 tu je nombor 9. Okey. Okay. So kalau soalan tu senang, senang. Kalau soalan tu ada syarat, kena fikir lebih sikit lah. Okey. Nombor 9 tu 4 T4. Jawapannya 24. Betul. Okey. Nombor 10. Hitung bilangan nombor ganjil 5 digit yang dapat dibentuk dengan menyusun digit-digit 3, 5, 6, 8, 9 tanpa ulangan. Okey. So nombor yang diberi adalah 3. Okey, 3, 5, 6, 8 dan 9. Okey. So ada 5 objek. Ha, 5 objek ni kita susun. 3, 5, 6, 8, 9. Okey, kalau tak ada syarat. Saya lagi cuba ingatkan. Kalau dia tiada syarat, syarat ni sini. Tentukan nombor ganjil 5 digit. Okey, kita susun 5 objek, susun kelima-limanya. 5 pilih 5 lah, itu jawapannya lah. Kalau tiada syarat. Ha, cuba dah pandang syarat tu. Okey, kalau ni ada syarat. Syaratnya ialah nombor ganjil 5 digit. Maknanya nombor itu adalah nombor 5 digit adalah nombor puluhan ribu. Faham tak saya? Contohnya, kita boleh susun 35,689. Ini satu pilihan kita boleh buat. Atau 56,839. Ha, ini maksud dia 56,689, 56,839 atau 93,568. Okey, lepas tu atau kita boleh tulis 3,500 35,000
896. Dan banyak lagi lah, banyak lagi, okay, banyak lagi. Okey, now ni ni nombor dalam bentuk puluhan puluhan ribu eh, daripada nombor-nombor yang diberikan lah. Alright, so antara 1, 2, 3, 4 contoh yang cikgu berikan ini, yang manakah dikatakan sebagai nombor ganjil? Beritahu cikgu. Adakah nombor 1, nombor 2, nombor 3, faham tak maksud saya? Okay. Adakah dia nombor yang mana antara 1, 2, 3, 4 ni, yang manakah nombor dikatakan nombor ganjil? Odd. Ada banyak lagi, ada banyak lagi. Okey, ada banyak lagi pilihan lain kita boleh buat. Tapi cikgu tunjuk yang ini, yang manakah antara 1, 2, 3, 4 eh, nombor ni, 1, 2, 3, 4, yang manakah puluhan ribu ni ganjil? Yang mana satu ganjil? Cuba tengok soalan ni. Eh, soalan nombor 10 ni kita nak buat. Yang manakah ganjil? Adakah nombor bilangannya nombor 1? Yang mana ganjil? Yang mana dikatakan sebagai ganjil? Apa tak maksud ganjil? Adakah 35,689 ni nombor ganjil? Adakah 56,839 ni ganjil? Adakah 93,568 ni ganjil? Adakah 35,896 ni ganjil? Antara 1, 2, 3, 4 ni, yang mana ganjil? Saya tanya dulu. Ha. Siapa jawab? Siapa berjawab? Respon? Apa yang dikatakan ganjil? Ha. Apa yang dikatakan ganjil? Respon? Siapa jawab ke? Satu dan dua. No, Alia jawab satu dan dua. Betul. Ya? Yeah? Satu dan dua adalah nombor ganjil. Maknanya yang ini nombor ganjil. Eh? Ini ganjil. Okey, ganjil. Yang ini pun ganjil. Kenapa ganjil? Yang ini genap eh? Ini genap. Kita nak soalan genap. Okey, semua ini ganjil. Kenapa dia ganjil? Saya tanya tu. Sebab nombor akhir dia. Ya, sebab nombor akhir dia jadi ganjil. Walaupun nombor depan-depannya semua genap, tetapi nombor akhir dia jadi ganjil eh. Ingat eh, nombor ganjil ni kalau 1 juta pun, kalau nombor akhir 1 juta itu ganjil, keseluruhan nombor itu ganjil. Ini kena faham dulu. Jadi, apa kita boleh buat? Kita letakkan 5 kedudukan tadi kepada ni eh, kepada ni semua. Okey, kepada ni semua. Kita faham soalan ni eh? Kita fahamkan soalan dulu. Nombor ganjil ni boleh dibentuk apabila nombor paling akhir tu ganjil. Okey, sebagai contoh. Okey, kita rukun balik. 1, 2, 3, 4, ada 5 nombor. Kita nak buat bentuk nombor puluhan ribu. Nombor ganjil paling akhir kita boleh letak 3. Sebab ada 3. Nombor ganjil paling akhir kita boleh letak 5. Ada lagi tak? Nombor ganjil paling akhir kita boleh letak 9. So bila kita letak nombor ganjil akhir dia ganjil, dan maknanya keseluruhan nombor itu adalah ganjil. Kat sini saja ada lebih kurang 3 level. Okey, kat sini kita tengok 3 level darab dengan apa dia punya P dia. Okey, dah dapat dia punya P ni. Okey, dah dapatkan dia punya P ni, kita tengok P ni. Kita tengok level yang pertama ni cukup. Okey, maksud cikgu, bila level pertama ni dah sebagai untuk dapatkan dia punya P dia. Contoh dia level pertama ni, 3 dah ambil. 3 kita dah ambil, kita letak kat situ. Dan tinggal berapa nombor yang tinggal?
ada empat nombor ini kita nak susun dalam empat tempat kosong yang tertinggal ini. Kat sini kita boleh tulis 4T4. Okey, sekali lagi. Ada berapa nombor yang tinggal? 3 dah ambil. Okey, 3 ni kita dah padam. Okey, 3 ni kita dah delete. Kita dah letakkan, kita kekalkan kedudukan dia tu. Kita kekalkan kedudukan dia paling akhir tadi. Okey. Ni sebagai susunan yang syarat dia. 3 dah letak kat situ. Yang lain tu ada 5, 6, 8, 9. Kita susun lagi. Yang macam-macam lah kat sini. Ha, macam-macam kat sini. Susun 5, 6, 8, 9. 8, 6, 5, 9, 9, 8, 6, 5. Kat situ kita boleh, conclusion kita kat situ ialah 4T4. Okay, sama juga yang lain, ini pun sama, ini pun sama. So senang cerita, jawapan kita 3 level ni darab dengan 4T4. Itu jawapannya. Okay, cuba kira 3 darab 4T4. Apa jawapannya? 3 darab 4T4. Dapat jawapannya? 72. 72. Okay. So jawapannya 72. Cara susunan yang kita boleh buat. Okay. Setakat ni faham tak ni? Alright. So tak apa. Ada lagi berapa soalan lagi nak buat? Kita pun dah okay, ada lagi 2, 3, 5, 6. Okay, ada 5 soalan lagi. Kalau macam mana pun yang lain ni awak cuba dulu. Nombor 11, cikgu dah bagi dalam modul. Nombor 11, nombor 12, okay, nombor apa lagi? 13, nombor 14 dan nombor 15. Alright, cuba awak bentukkan jawapan dia, susunkan dia dan macam. Okay, setuju tak setakat ni? Faham tak? Susah juga cikgu ni, tak ada respon sangat ni. Okay, faham kan? Dia kata faham. Okay, jadi kita stop present. Kita stop lah kita punya pembelajaran pada hari ini. Kita cuba dapatkan video, kalau tak faham boleh tengok eh. Ataupun boleh tengok YouTube, mana-mana video pun sama juga. Alright, cubalah jadikan apa? Apa ni, pembelajaran kita bergantung kepada diri kita sendiri, usaha kita. Okey, siapa yang belum dapat masuk dalam link kehadiran kita sekarang, dah bagi link kehadiran tadi kan. Okey, cuba okay, bagi lagi link kehadiran just in case ada mereka yang tak dapat masuk. Okay, sekejap eh, jangan keluar dulu, tengok-tengok kehadiran siapa yang dah masuk. Okey, setakat ini. Okay, so far okay. 1, 2, 3 okay, sekejap eh, 1, 2, 3, 4 ada 18 orang. Okay, cukup lah tu. Alright, so saya baca nama eh. Lau Zeng Hao, Grace Sonia, Lau Yao Yang, Yamuna, Anis, Nur Alia, Amisha, Lu Mun Yi, Wong Jin Wei, Lai Zen Lin, Hu Lai Ki, Kisha Lini, Siti Shafika, Trishan, Sanjana, Yong Hui Lu, Nur Aireen, Liu Yanze. Siapa nama tak sebut? Ha, siapa ada nama tak sebut? Kisha. Kisha ada eh, jadi dah sebut nama. Okay, oh Kisha tak sebut nama dia. Tengok balik. Kisha, Kisha taruh isi nama balik Kisha. Isi nama balik, nama awak tak keluar lah, boleh tak? Kisha isi mana? Kisha Lini ada? Kisha Lini ada? Okay, nama awak ada? Kisha Lini kan? Ke orang lain ni? Kisha Lini ke apa? Okay. Orang lain lah cikgu. Bukan. Kisha Lini lain kan? Kisha tak ada? Kisha. Kisha Lini ke Kisha ni? Kisha. Kisha Lini siapa? Kisha Lini lain. Kisha Lini ada orang lain kan?
Ah, Kisha ni. Okey, dua nama Kisha. Kisha ini, satu Kisha, satu Kisha ini. Okey, yang Kisha anak perempuan Abanah yang tak ada kot. Ah, tak ada. Awak boleh isi lagi, sekali lagi tak? Isi lagi, sekali lagi dalam apa ni? Okey. Dalam apa? Kamu tak ada ni. Tu pelik ni. Kisha ini. Kisha, Kisha yang tak ada. Kisha boleh isi nama balik tak? Boleh eh? Kalau tak ada nama awak, cikgu isi sendiri pun tak apalah. Okay, Kisha, boleh eh? Isi nama balik dalam link Google Form tu. Alright, so itu saja untuk hari ini. Saya habiskan eh. Dan kita akan jumpa pada kelas yang seterusnya hari Jumaat lah. Okay, so ada apa masalah nak tanya, buat latihan dalam modul tu dulu. Satu lagi latihan yang tingkatan 4, yang exam yang cikgu bagi tu. Tingkatan latihan yang cikgu suruh buat kat rumah 2 minggu, kerana masuk 3 minggu dah. Paper 1 dengan paper 2. Setakat ni cikgu dah terima 3 orang dah hantar. Lengkap lah dia hantar. So yang lain tu tolong buat eh. Ini sebagai markah PVD anda juga. Awak kena buat eh latihan itu dan cuba submit personal message lah kepada saya. Ingat eh. Ada kan soalan tu? Kita tengok eh. Kita dah lupa dah. Ada ke tak ada soalan tu? Ada kan? Soalan ni lah. Ini latihan kertas modul pra-STM. Kertas 1 dengan kertas modul pra-STM kertas 2. Cikgu suruh buat. Ada eh? Okey, tolong buat eh. Cikgu bagi masa dalam senang cerita panjang PKP ni lah. Kita duduk kat rumah ni, buatlah. Cikgu tak kira berapa lama lah sekarang ni, awak buat je. Yang penting awak buat, siapkan mengikut eh. Ikut syarat eh. Soalan latihan tu dia kata kalau dia suruh buat 15 soalan, 15 soalan. Bahagian A buat berapa soalan, bahagian B berapa soalan. Buat ikut tu. Jangan buat semua. Cikgu tak kira semua soalan. Awak kena ikut peraturan ni. Inilah peraturan KSSM. Kalau untuk paper 2, bahagian A berapa soalan kena buat. Bahagian B berapa soalan kena buat. Bahagian C berapa soalan kena buat untuk paper 2. Awak kena ikut dia punya format je ni. Okay, so nanti awak biasakan untuk exam akan datang untuk juga KSSM. Alright, itu saja untuk hari ini. Dan harap-harap awak buat latihan semua tu. Terima kasih semua hadir. Okay, maaf ya tadi cikgu tak dapat start awal entah cikgu ya. Okay, alright, itu saja. Kita off video, stop recording dan selamat. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.